hidayah daripada Allah pun. So, Tila dapat hari tu. Okay. Sekarang ni Tila lebih, orang kata apa, pergaulan kita tu ada batas lah sebab Tila tidur. Tila kenal dengan Sam, dia pun ada cakap Tila, dengan Tila juga, awak tak nak ke macam pakai tudung lagi macam nampak sopan, nampak proper. So, dia orang kaitkan benda tu dengan sebab Tila berhijrah. Kalau pakai tudung, orang tak takut ke nanti orang tak ada job.